Assalamualaikum guys, saya Riza dari Reiber Auto. Hari ni kita ada kereta special Supra MK4. Kita cek dia punya body roll dulu. Tengok kat situ, kereta agak membuai masa kita buat body roll tadi kan. Dekat situ kita boleh tahu absorber dah lembut. So owner pun dah kata dia nak mantapkan lagi ni suspension. Kita akan buka absorber ni, kita akan check dia punya compression dan rebound. Kereta Supra MK4 absorber dia dah buka. Kita nak check dia punya compression dan rebound. From there you can see absorber is already gone sebab tolakan dia terlalu laju. So sekarang ni kita check dia punya rebound pula macam mana. Oh, dia jam kat situ lah. Dia absorber dah rosak. This is for front absorber. Sekarang ni kita tengok absorber belakang, compression dan rebound dengan balas 25 kg. Oh, korang boleh tengok compression untuk absorber belakang ni dah out. Kita tengok dia punya rebound pula macam mana. Check dia punya rebound sama macam absorber depan. Jam tak naik-naik. Jadi kita akan bawa absorber ni ke our production untuk setting 40% stiffer. Stay tuned. Absorber Supra MK4 dah siap. Sekarang ni kita nak check dia punya compression dan rebound. You can differentiate before and after. The compression is so nice, better than before. This is 40% stiffer that we want. Kita check dia punya rebound pula macam mana. Korang boleh tengok perbezaan sebelum dan selepas absorber ni bila dah siap. Ada beza kan? Memang cantik, terbaik. Okey, ini untuk absorber depan. Sekarang kita check compression dan rebound untuk absorber belakang pula. Rear absorber. Terbaik. Compression macam ni yang kita nak. Okey, kita check dengan rebound pula. Tengok dia punya rebound tadi memang super cantik. After this, we gonna install the absorber and then after that we go buat alignment and then kita test drive. Stay tuned. This string alignment is more accurate. We back to old fashion. Selalu old fashion mesti tepat dan accurate. Usually racer je selalu guna alignment macam ni. Sebelum dia masuk track, dia akan buat string alignment macam ni. Sebab apa? Dia accurate, dia tepat dia punya kiraan dia. Bila dah siap benda ni, kita akan test drive dengan customer. Stay tuned. Kereta Supra MK4 dah siap completely. Okay, owner dah test drive, owner pun puas hati dengan kerja kami. Sekarang ni kita nak check dia punya body roll after kita dah siap absorber tu. Korang nampak kat situ perbezaan sebelum dan selepas kita dah buat absorber. Korang yang ada masalah macam kereta Supra MK4 ni, bolehlah datang ke Reiber. Kalau korang nak book slot, boleh pergi ke Facebook page kami. Korang boleh book slot dekat situ. Atau kalau korang nak tahu lebih lanjut lagi,
Korang boleh layari kita punya YouTube channel. Dekat situ korang boleh tengok model kereta apa yang datang ke Reiber Auto. Ingat absorber, ingat Reiber Auto, keep it original, whack the corner. Peace out. Salute.